Halo, hai semua, halo. Hai semua, halo, hai. Hai Annie. Halo. Kita tunggu kejap kita tunggu another 2 minutes macam tu. So we try to also settle it secepat mungkin sebab kita ada banyak all the Muslim will actually needs to go for buka puasa. Sini saya punya teman hari ini, dia adalah, boleh saya kira saya punya anak lah, bukan isteri lah. So dia punya kerja, dia duduk sini, dia bantu saya. Di sini ada 2 sponsor punya item, special item ini actually special item, mystery gift yang sponsor dari Kiko, okay? So nanti kita tengok ada sesiapa yang pemenang. Sebelum tu juga untuk setengah orang, ibu bapa yang sudah tengok kita punya FB punya sharing, okay, kamu juga berpeluang memenangi satu kaset, okay, satu kaset, berpeluang memenangi satu kaset Cooper Rumah Fix. Cooper Rumah Fix ini, Cooper Rumah Fix 360. They call it rotation turn. Okay, mari kita start sekarang. Okay, so far pun beberapa orang sudah masuk. Okay, ini salah satu topik yang sangat-sangat hangat juga di antara US standard, FMVSS standard, lepas tu Europe standard, lepas tu Australian standard. Okay, so far kamu perlu tahu, first thing first, okay, yang kebanyakan kalau dekat Malaysia ni kita adalah guna piawai Eropah, okay? Piawai Eropah. That's the first thing you mesti tahu, okay? Tak ada masalah dengan piawai FMVSS, tak ada masalah dengan piawai Eropah, tak ada masalah dengan piawai Australia. Cuma jika kamu berada di Australia, kamu follow Australian rules. Kalau kamu di US, kena follow FMVSS. Kalau kamu di Japan, kena follow dia punya Japan punya rules. So every country or every rules or everything, tak ada what we call, tak ada, kita akan cakap tak ada dia punya problem in a way. So mesti ada, kalau you nak betul-betul compare, you nak betul-betul debate in all this thing, yes, you can debate sampai satu hayat pun you tak dapat debate habis punya. So tapi you perlu tahu, first thing first, dekat Malaysia kita guna ECR44, okay? So R44. Di sini kamu boleh tengok setup sekarang adalah, saya adalah pemandu sekarang, okay? Saya pemandu, yay, okay. Of course saya memandu punya, so far, most of the time lah, kalau dah cakap. Tapi kadang-kadang saya punya isteri pun memandu juga, okay? Tapi
secara purata kebanyakan pun akan memandu husband, okay? Family, head of the family, lebih kurang macam tu. Di sini kebanyakan adalah isteri, okay? Hari ini dia, saya punya anak dekat sini yang membantu saya. So kebanyakan this is the situation, okay? You can treat this as my wife juga, no problem. I can accept that, okay? Tapi saya punya isteri tak tahu accept or not lah. oops, okay, tak apa. So this dua tempat ini, actually salah satu benda kita akan kadang-kadang setengah ibu bapa akan sangat curious. Sebab kalau sekarang satu orang memandu, okay? Lepas tu dengan anak yang sangat-sangat kecil baru, so is this the best place untuk letak kasih, okay? So ini satu soalan yang memang kalau nak cakap hangat and then sangat-sangat controversial, we can call it controversial. Excuse me, sorry. So for now, okay, kita start dengan, okay, kalau you sebagai normal punya kereta sedan yang biasa, kereta kancil, Myvi, kereta Toyota Vios, Honda City, kereta Camry, BMW 3 Series, you punya Toyota Camry, all this. Kalau saya cakap tengok, you will fikir, okay, all this kereta semua mesti 5-seater, okay? 5-seater itu kereta sedan. This is the very biasa common punya kereta kan. Kebanyakan orang pakai sedan. Even kalau you cakap SUV macam Nissan X-Trail. Oh, kalau you pandu Mazda CX-5, okay? So itu pun 5-seater. Those are SUV tapi pun 5-seater. Sorry, Nissan X-Trail yang baru adalah 7-seater. So sorry. Nissan X-Trail yang baru adalah 7-seater. Okay, so macam kalau you tengok lagi kereta-kereta macam Subaru XV 5-seater. So these are all very common. 5-seater bermaksud including pemandu 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so saya perlu bergerak sikit lah, so you boleh tengok. Ini bahagian pemandu, ini sebelah kanan, okay? Sebelah kanan punya seat punya tempat, okay? So you akan nampak tengok dekat belakang sini, this is the tiga row yang kebanyakan orang akan tengok manakah tempat yang paling sesuai di antara 4 tempat ni. Kalau, okay, I nak share satu benda. Pernah tak tengok ini? Pernah tak nampak ini? You boleh dapat this one, boleh dapat informasi ini dekat laman myros.gov.my. Okay? Ini garis panduan kerusi keselamatan kanak-kanak yang berada di laman MyROS. Okay? Laman MyROS adalah Malaysia Institute of Road Safety Research, salah satu government agency yang buat research and then also study on all the safety requirement yang perlu ada dekat Malaysia. Okay, so bila you tengok sini ya, kalau you tengok sini lagi, first thing first, bila you nampak, sorry, so this one, dekat sini, of course tak ada pemandu boleh letak. Okay, sini, recommended 4 tempat duduk. Kalau you ada 7-seater, okay. Kalau you ada 8-seater yang membenarkan pemasangan, how this, okay. So, ini adalah garis panduan dari government, okay. Tetapi mesti kamu tahu juga, dia adalah satu panduan jika semua tempat pun ada 3 mata tali keledar, 3 mata, 3 point. Kita panggil, you can use it lap shoulder belt, you can give 3-point belt, okay? Macam tu. This one. Okay. Kamu boleh ada 3 mata. 1, 2 dengan 3. Okay? Itu adalah 3 mata punya. Jika kamu punya kereta,
Kebanyakan lah. Saya tak cakap sebab so far from our experience, okay? Kalau kamu nampak ada yang special punya, ada yang lain punya kamu pernah nampak. Sebab macam mana pun kami bukan nampak semua kereta juga pun. So kita pun tak akan semestinya dapat informasi yang always update macam tu juga. So we also likes to share. We also likes to get feedback. Feedback bermaksud, you know, apa yang you nampak, apa yang special, apa yang lain kan, apa yang you pernah baca, boleh share dengan kita juga. So you boleh buat begitu juga. We also love that, okay? Please, kalau ada apa informasi yang you fikir actually worth sharing dengan kita, we always welcome that, okay? So that's the thing. Dari sini kamu boleh nampak kebanyakan tempat tengah, okay? Di second row adalah lap belt. Kalau kamu punya kereta adalah kereta yang lama sikit. Lama sikit bermaksud secara purata ialah 2012 punya kereta ke bawah. That means 2011, 2010 macam tu punya. 2010, 2009, 2007 punya tahun punya. Semua depan tengah sini kebanyakan adalah 2 punya. Macam itu sahaja. Okay? Dia tak semestinya juga, tak semestinya, okey? Kena sangat-sangat berhati, okey? Kita tak boleh cakap sebagai keseluruhan. Kalau kita nak cakap, oh kereta tahun ini, kereta tahun itu, itulah satu tahun saya pun tak dapat cakap habis tu. Tapi okey, secara purata dekat tengah-tengah adalah lap belt, okey? So memang kalau you tengok dekat garis panduan dekat sini, kalaulah you punya adalah lap only belt, tidak boleh pasang kasit piawai Eropah. Tidak boleh, okey? Kamu perlu berhati-hati dengan itu. Okey. Lepas tu, fikir. Yalah, kalau tak boleh, ada anak 3. Macam mana? Okey? So, itu soalan hangat tu. Mana saya mau letak, okey? Takkanlah saya keluar 2 kali ke atau anak naik Grab ke? Okey. So, itu salah satu soalan yang sangat ramai ibu bapa untuk mengatasi. Kita faham juga. Kita pernah tengok setengah ibu bapa datang juga pergi kedai, lepas tu dia orang tengok, dia orang cakap saya punya problem adalah disebabkan tali keledah. Tali keledah saya tak boleh pasang itu macam ini macam itu. So di manakah tempat saya patut pasang? Okay? So that is the okay. Sebelum tu, selepas tu kamu nampak di sini dia ada pemasangan and everything. Ini nak ada garis panduan. So kita start dengan tempat ini, tempat kanan. Kanan maksud di belakang driver, okay? Di belakang driver, okay? So belakang driver ni, okay? So some akan cakap, adakah ini tempat selamat, ini tempat selamat, ini tempat selamat, ini tempat selamat. So far statistically bermaksud you sudah guna statistik semua sekali, tengok semua. Then you boleh nampak kalau dari 10 kelanggaran statistically, tempat tengah adalah paling selamat. Okay? That's the statistically punya issue. Okay? Bermaksud kalau kelanggaran depan, boom. Okay? Lepas tu atau kelanggaran dari sini, dari kanan, dari kiri. Tempat ini adalah yang terlindung. Belakang juga kalau ada kelanggaran dari belakang, will kena orang langgar belakang. So, secara statistically, ini adalah paling selamat secara statistically, okay? So, kita akan cakap, this is the best place kalau you dapat pasang kasit. Tapi tadi saya cakap, tadi you cakap, ini 2 point. Tak boleh pasang 3 point punya kasit. Macam mana saya pasang? Itu macam mana saya buat? kan? Okay. So, saya pun faham. Kita pun faham soalan-soalan macam ni. So, normally, you untuk situasi sebegini, okay, kamu perlu go for a second best place, okay? So far, kalau ibu bapa semua orang sudah faham, sekarang, kalau semua pergi Facebook, everything, bila kerajaan cakap mesti pakai kasit, it's actually starting 1 hari bulan Januari 2020. So, kita adalah masih 5 bulan lebih
kita adalah baby yang 5 bulan lebih. So kita punya kereta dekat Malaysia tu semua tidak begitu sesuai, not to say sesuai, tidak begitu standard lagi, tidak, sebab dia tak ada law untuk patuhi. So dia akan buat ikut sendiri punya pattern design dekat belakang tu. Sometimes you will see pemasangan adalah sangat, kenapa ini boleh pasang, kenapa itu pasang, tak boleh pasang. So secara purata pun memang satu cabaran untuk ibu bapa juga. So sometimes kita akan panggil macam, kalau kamu dapat buat, kalau dibenarkan. Okay, sekarang PKP, PKPB, kamu dengan anak janganlah keluar. Tapi sebelum ni, kita dapat tengok banyak ibu bapa letak anak buat pemasangan, test 3 pemasangan dengan kasih. Ada juga benda-benda yang kita dapati, setengah pasang, okay. Setengah, kalau you pasang Saga FLX, okay. Saga BLM, tak okay. Saga pun Saga, dua-dua pun Saga. Saga FLX dengan Saga BLM pun ada dia punya beza. So dia punya batch tu pun satu cabaran. So okay. So kita kalau you nak cakap kalau saya nak cakap untuk all this car seat, right, I can tell you, 3-5 hari saya pun tak dapat habis actually. Ini orang tua lah. Anyway, okay. So kita kalau cakap tengah statistically adalah tempat yang paling selamat. Tapi dia 2 point saja memang out. Okay, out already kalau 2 point. Kalau you nak pasang, guna tali keledar. Okay. Sebenarnya ada car seat boleh, tapi bukan antara yang paling bagus punya solution. Sebab it's not long term solution. You have to, kita akan cakap itulah. But then again, kalau cakap itu, there's another half an hour lagi kita kena cakap lah. So, don't go for that one first, okay? So, kita akan cakap tengah. Tapi tengah, kalau kamu tengok tempat tengah secara purata, tengah you punya tempat adalah lebih naik sikit. Lebih naik sikit, okay? So, dia akan macam ini, naik sikit, lepas tu turun. So, kadang-kadang you susah dapat untuk pemasangan yang ketat. Dia akan goyang-goyang. Dia akan goyang-goyang. Sometimes. So, kalau itu pun tidak boleh lah. Okay? So, you kena tahu juga. Macam, for example, you nak buat satu benda yang bagus, tapi disebabkan setengah condition kamu tak dapat buat, so you have to go for a second choice already. Okay? So far, so good. Ada soalan so far? Saya tengok. So far tak ada soalan lah. So far, kita punya. Okay. Tapi 3 tengah tu, secara purata kalau kamu punya kereta adalah dari tahun 2012. Bukan semua, bukan semua. Kamu punya kereta dari 2012 atau 13. 13 is the best lah kebanyakan. Tapi bukan semestinya. Kalau kamu punya kereta diluluskan pada 2013 di dalam Malaysia untuk dijual, kebanyakan tengah adalah pun 3 mata dah. 3 point seatbelt. Okay? So, itu pun tak boleh 100%. Tapi you kena tengok juga. Kita ada tengok kereta 2014 tapi 2 point dekat tengah juga. Okay? That will not be 100%. So, that's why it's best for you to memahami kereta kamu juga. Okay? So, sebenarnya pemasangan tali car seat, pembelian car seat untuk ibu bapa kebanyakan, first, antara satu benda yang sangat-sangat penting adalah kamu perlu memahami kereta kamu. Adakah kereta ada isofix ke, tak ada isofix ke? Tengah, sini boleh pasang, sana pasang. Selepas tu, kalau macam itu, baru kamu dapat tahu mana satu lebih sesuai untuk you punya kegunaan. Okay? So, tengah. Kita cakap tengah, okay? Disebabkan dia naik sikit, dia mungkin tak dapat and all this. So, kalau you cakap statistically, this is the best place statistically, okay? Di antara all the kelanggaran and everything. Tapi disebabkan dia tinggi, kalau ada 2 point belt, memang itu is not a good place untuk pemasangan. Bukan juga. Kadang-kadang, kalau kamu perlu keluar masuk dari kereta, kalau kamu pasang hadap belakang untuk anak yang kecil sikit, itu mungkin satu, kita akan cakap, keluar masuk
akan mungkin lebih susah sikit. Susah sikit bermaksud kamu kalau nak keluar dengan masuk, mungkin akan ambil masa sikit. Okay? So, ada orang tanya sudah kereta saya lap tengah lap only belt ke, infant carrier boleh pasang ke? Infant carrier itu saya jawab lah untuk soalan ini Cik Aida Rifki ya dekat sini. So Cik Aida Rifki. So pemasangan kalau guna lap only belt saya go through a little bit sikit lah tapi you perlu memahami sangat banyak mengenai khasih FMVSS sebab kalau you only lap only belt, kamu boleh cuba cari khasih FMVSS, tetapi ya, mesti ingatlah, cuma boleh hadap belakang sahaja, okey? Hadap belakang sahaja bermaksud hadap belakang. Ini adalah hadap belakang. Khasih FMVSS bermaksud khasih piawai US. Okey? Kalau hadap depan, kamu kena guna lap only belt campur top tether. Percayalah kepada saya, kebanyakan 2 point punya belt punya ke belakang kebanyakan. Boleh cakap 95% and above tak ada. So kalau kamu beli khasih itu, mungkin bila hadap depan, kamu still tak dapat pasang. So you have to understand that, okay? So saya jawab sikit lah dekat soalan tu, okay? So 2 point memang, okay? Go for tempat kedua yang you rasa orang di antara kedua ni, okay? Kalau tadi tengok garis panduan Myros, okay? Dia ada cakap kedua tempat dekat sini adalah tempat kedua. Pemandu, okay? Ini pemandu, okay? Di sini adalah tempat kedua, recommendation. Okay. Di sini dan di sini, okay? Di antara dua tempat ni, siapa pemenang? Okay, siapa pemenang? Okay. Very, very controversial juga. Okay? Kita pernah tengok statistik. Kalau you orang yang statistik, orang yang sangat-sangat suka tengok statistik. Statistik is your thing, okay? You tengok nombor punya, you cakap dengan dia. Statistically show, orang Cina suka macam ini. Statistically show, orang India suka macam ini. Statistically show, orang Muslim, Melayu suka macam ini. So, kalau you ada statistik punya, some of them will go for this place. Statistically, guna statistik. Bermaksud, kalau secara purata kan, kamu pandu kereta, pandu. Tiba kamu nak rangka. Kebanyakan lah, ini refleksi manusia yang sangat-sangat normal. You akan protect sendiri. Bila kena kelanggaran, you akan protect. Bila you melindungi sendiri, dia berada di garis yang sama. Bila nak langgar, kalau in front, you akan pergi macam ni. So, unfortunately, statistically, kematian pemandu tinggi sikit. Itu guna statistically ya. So, that is the reason sometimes kebanyakan orang akan pasang sini untuk guna statistically, okay? Statistically. So, di sana, apa kelebihan kalau dekat sana? Dengan sini. Kalau you guna statistik punya orang, you tengok sini, okay? You pasang sini. Okay. Kita cakap sini dulu lah. Kita cakap dekat sana lah. Kita cakap sini. Kalau sekarang saya ada tempat. Sebab ini tak kena saya punya seat. Tapi kalau satu orang yang tinggi, saya perlu ini ke belakang. Mungkin tak cukup tempat untuk bila kerusi ini hadap belakang. Okay? Ini salah satu benda yang kamu perlu perhatikan juga. Kalau you punya husband tinggi atau you sendiri pun tinggi, you dengan husband atau husband dengan you, orang yang tinggi, this place mungkin satu problem. You kena letak this place, okay? So you kena tahu juga mana, okay? That's why kita always say test fitting. Bermaksud sebab
kereta salah satu, lepas tu orang yang memandu tu, lepas tu mungkin kamu kena ambil lagi 1-2 anak, emak macam tu. So that is why you perlu tahu statistically, lepas tu you punya ketinggian everything juga di dalam kita punya consideration, pengalaman kita kena tahu, okay macam tu lah. Untuk orang, bos you cuba duduk, Encik cuba duduk. Kalau you orang yang suka duduk belakang tu, oh tak boleh lah, kena lah. Tak boleh. Saya susah. You kena tahu juga tahu. Sebab driver, okay? Driver. You tahu tak? Driver adalah pilot, kan? Co-pilot mah. Ini panggil co-pilot. Pilot. Kapal terbang, pilot. Kalau tak selesa, satu kapal terbang crash, okay? Tapi kalau kereta, kalau pilot tak selesa, kereta pun crash juga tau. So in actual fact, kalau you nak cakap, pilot is also important. They have to be comfortable and alert. Faham tak? So, they have to be comfortable, bermaksud pandu dengan comfortable. Okay? Tak sampai comfortable sampai tidur lah. Tapi comfortable, bermaksud dia kena selesa dengan dia punya. Okay? So, that's why you kena tahu. Kalau pasang sini, adakah orang itu tinggi juga? Ini salah satu problem yang you kena fikir juga. Okay. Dekat Malaysia, kita, orang Malaysia semua, Malaysian, okay? Kita punya jalan is right. Kita right hand. Pemanduan tangan kiri, right hand di sebelah kiri, pemandu tangan kiri. Okey, kamu pandu kereta. Anak nangis kan? Anak nangis macam mana? Biar dia nangis. Okey, you boleh biar dia nangis sekejap lah, tapi kena berhati-hatilah. Second thing, kalau kamu perlu berhenti untuk attend, untuk pergi, calm dia down, untuk, so, kamu buka pintu, masuk. Buka pintu, keluar, tutup pintu, kan? Tutup pintu. Sini dekat Malaysia. Tapi kamu perlu tahu tak, dekat Malaysia, sini adalah lalu lintas yang kereta yang sangat berjalan. Sebab dekat Malaysia, bila kamu dekat bahu jalan, buka pintu, ini adalah kereta berjalan semua lalu lintas dekat sini. Sini adalah bahu jalan. So bila kamu buka, kamu tutup, kamu buka pintu, attend dia dekat sini, itu mungkin tak begitu bagus tau. Bahaya tau, kamu berada di tempat sini, lepas tu kereta tu zoom. Atau satu mak, satu motosikal yang tak nampak ke mana-mana ke, you are putting yourself very dangerously. Sangat bahaya. Okay? So it might not be, ini bukan cakap tak bagus sangat, tapi you perlu tahu. Okay? Ini di antara benda-benda yang kita cuma nak share, you perlu tengok, you perlu fikir, you perlu perhatikan cara hidup juga. Setengah ibu bapa dia punya distance hantar anak adalah 10 minit, setengah 8 minit, setengah 15 minit, setengah jam, setengah dia 40 minit dia punya perjalanan dari satu tempat ke tempat yang lain dengan anak. So you juga perlu memastikan tempat mana kamu boleh berhenti. Kalau kamu perlu jaga atau pergi settle you punya anak secara purata. So that is the reason. So you kena tahu tempat ini adalah sesuai atau tempat itu. Sebab for you kalau you sekarang keluar pintu tutup, you pergi ke sini, datang sini bahu jalan, sini selamat sikit. Bukan 100% selamat lah, kamu kena letak jugalah. Kalau ada, kamu perlu letak sign, okay? Perlu letak sign. Kalau if can, try to do that, okay? Kalau boleh, perlu sangat, kamu perlu berhenti di tempat rehat. Atau memang untuk khas untuk kereta berhenti. Kalau bukan, emergency lah mungkin kalau perlu sangat. So it's still very very dangerous di sebelah sini. Okay? Tapi and again tak ada. That's why saya cakap Majak susah juga nak cakap ini safety ke, safer ke, tak safer. That's why setiap tempat, kalau you nak cakap saya boleh cari masalah bagi you, setiap tempat akan
you hadapi. Okay? So kalau you nak cakap kebaikan, kita pun boleh cari kebaikan untuk setiap tempat bagi you untuk analyze, okay, untuk you tengok. That's why you kena tahu mana satu adalah lebih sesuai bagi kehidupan kamu. Okay? Bukan kita tak akan kecam tentang sini tak boleh, tentang sini tak boleh. Okay, salah satu benda lagi ialah orang akan tengok buku panduan kereta. Buku panduan kereta. Okay? Saya pun kalau nak tanya sekarang pun susah nak cakap sebab tak ada orang angkat tangan dekat sini. Saya tak nampak. Tapi pernahkah you baca buku panduan kereta kamu? Vehicle manual yang kereta kalau you pandu sekarang kereta Myvi, pernah tak tengok you punya Myvi punya manual? Pernah tak? Sesiapa yang pernah tengok? Betul-betul pernah tengok. Atau pandu ting apa signal ni? Ayuh. Baru pergi tengok manual. Itu biasalah, itu saya. Okey? Biasa. Buku panduan tak pernah tengok langsung. Memang, to be honest, kita pun faham. Sebab kalau lah macam pandu kereta, bukanlah kenapa boleh tak tahu mana ke drop, mana ke gear, mana ke apa tu, brake ke, all this ke, you tak. Cuma signal. Tapi buku panduan kereta kamu mempunyai sesetengah informasi mengenai tempat-tempat yang sesuai juga. Tetapi kamu perlu tahu apa yang kamu baca. Okay? So, I tanya you satu soalan simple. Okay? Kalau you betul-betul pergi YouTube sekarang, not YouTube, okay? You cannot, not YouTube, pergi ke Google, okay? Google. You type crash test, okay? Crash test. Ini semua yang keluar kalau kamu type crash test. Crash test bermaksud dia dengan kereta sekali. Itu crash test. This is crash test. Okay? Dengan kereta sekali. Okay? Crash test ini saya pernah nampak banyak kali. Saya pernah pergi ke Malaysia, ada crash test facility dekat Myros PC3 di Melaka. Okay? Salah satu crash test facility yang di ASEAN. Okay? Salah satu. So crash test ini saya pernah tengok banyak kali. Tapi kalau kamu type slate test, SLED test, slate test. Tengok ini adalah slate test, Tengok betul-betul. Kamu boleh cari slate test dengan crash test. Okay? Sesetengah orang cakap semua kasih sini semua pergi crash test. Okay? You tengok, crash test bermaksud dia dengan kereta, faham tau? So bila dia crash dengan kereta, bermaksud dia kena crash dengan Myvi, dia kena crash dengan Asia, dia dengan crash dengan whatever kereta kancil, jangan kancil mungkin sudah lama sikit lah, mungkin Phaser, Proton, Saga, FLX yang baru, Toyota, dia kena crash test dengan semua tu, baru dia cakap saya punya kasih sudah crash test. Okay? Slate test. Kasih dibuat guna slate test, bukan crash test. Okay? You perlu tahu apa beza juga dia punya. Beza slate test adalah dia tak ada kereta, dia satu kerusi pasang betul-betul, macam tu saja. Crash test dengan kereta sekali. Kalau you nak buat crash test 10 kali, kena buat 10 kereta, you tahu tak berapa cost untuk buat crash test? Fikirkan, okay? So, biasa, kasih adalah dalam slate test, okay? You perlu tahu juga itu juga. So, sebenarnya, that's why, apa yang kamu baca, kamu juga perlu tahu apa dia punya beza, dia punya benda tu, baru kamu dapat baca. Kasih, to be honest, kalau you sekarang tengok buku panduan kereta lah, dia cakap sini boleh pasang, sini tak boleh pasang, sini tak boleh pasang, sini boleh pasang. Okay lah, for example. Tapi, macam mana? Dia sudah test dengan semua kasit sini ke? Test dengan semua sini ke? Test dengan semua sini ke? Test dengan semua sini. Macam mana dia test?
You perlu tahu juga actually sebenarnya. Of course ini sangat-sangat teknikal juga, tapi problemnya lah kalau di kereta dia actually ada buat crash test, tapi crash test is not all car seat juga. Crash test adalah dengan sesetengah car seat. Dan kebanyakan kalau dia orang buat crash test dia guna car seat jenama yang top punya, dia mesti guna itu punya, dia mesti guna brand sesetengah brand, dia tak akan guna sesetengah brand dekat sana. So it's very, dia punya result pun tak semestinya sangat membantu, okay? So sementara waktu ada orang tanya soalan sini, informasi baru buat saya. Okay, thank you. Cik you. Okay, crash test. Kupas lampada boleh letak tengah tak untuk hadap belakang. Tadi saya sudah cakap kena 3 poin. Kalau you punya 3 poin, dia punya tempat flat cukup untuk pasang, dia tak gerak, boleh pasang. Okay, tapi pun kena tengoklah kalau you punya anak melebihi. Kalau kupas lampada 13 kg, tak boleh hadap belakang lagi lah. Okay, so okay note, baru tahu yang best place. Okay, so tiga tempat ini kita sudah cakap sikit lah, kan? Okay, next. So far, okay, ada soalan. Dekat soalan, mana satu soalan, mana satu tempat lebih sesuai untuk pemasangan? So far, for MPV sedan car, sorry, not MPV ya. Kita nak pergi MPV lagi, sorry ya. Kita cakap sedan car 5 seater. So far, ada soalan tak? Tempat paling sesuai sekarang so far. Secara purata, mana-mana pun sesuai, as long as tempat tu pembenarkan pemasangan, ada dia punya sistem selamat, sistem bell system atau isofix system atau pemasangan. Okay, so far ada tak? Soalan saya belum jawab, bos. Untuk kereta kancil, seat hadapan boleh pasang tak? Okey, Cik Aida ni lagi. Okey, tak apa. Itu tempat ini adalah tempat, you know, hangat ni. This is the popular soalan ni. Nanti saya akan jawab, okey? Don't worry. Saya belum pergi ke tempat ini lagi, tempat depan, okey? Jangan takut. Saya akan pergi ke setiap tempat. Sekarang, buat sementara waktu, tempat ini memang hangat. Orang mesti nak tahu, bolehkah saya pasang dekat sini? Ini memang satu soalan yang memang, okay? So, secara purata, dari sini, nanti kita pun kena cakap and all this thing, kita akan share lagi. Dekat belakang, so far second row, okay? Ada soalan tak so far? Adalah so far soalan semua, so far pun semua orang lebih kurang faham. Okey, kita cakap MPV dulu kita cakap MPV dulu. Third row. Ini kita bagi last lah. Ini memang this is the controversial, kita memang mesti orang ramai nak tahu. This is the controversial punya place always. So kalau secara purata, you kena tahu jugalah macam mana. Tengok, kita akan bagi you share sikit. So, kita pergi ke MPV. Salah satu benda MPV. MPV bermaksud dia ada baris ketiga. Baris ketiga. Ini. Baris ketiga. Okay. So, MPV. Ramai orang tanya juga MPV. Okay. Di Malaysia, you perlu tahu juga Malaysia maksud MPV dekat Malaysia adalah 8 seater ke bawah. 8 seater termaksud seat ini, termaksud 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 seater ke bawah dipanggil MPV. Okey? 8 seater saja. So orang tanya, 8 seater saja. Saya pernah tengok satu kereta tau, dia cakap dia punya MPV juga. 11 seat.
11 seat. Some of them pun sudah tahu 11 seat tu apa dia punya apa tu kereta tu, jenama dengan dia punya model. Okey, setengah orang saya tahu. Saya tak mau bagi apa lagi, Kia Starex, Hyundai Starex, sorry, it's not Kia, Hyundai Starex, Starex. Kebanyakan orang tengok Starex macam MPV, tapi di classification kereta Starex adalah bukan MPV. Dia di-classify M2 adalah people carrier. Boleh dipanggil, kalau nak cakap senang sikit, van. Okay? Van. Okay? Paling senang punya people carrier. Kalau you cakap Starex, is van. Okay? You perlu tahu juga bezanya. Kenapa macam tu? Sebab kalau you tengok, betul-betul you pergi cari, pergi tengok Hyundai kan, dia punya semua adalah lap only belt. Secara purata, kalau kamu pergi ke sini juga sudah ada tunjuk juga. All this yang saya tunjuk bukan informasi yang sulit. Bukan sulit. Saya tak share sulit punya memang saya tak boleh share. Okay, unfortunately. So, informasi ini actually adalah informasi yang kamu boleh dapat dekat internet saja. Just type saja, cari Starex, classification M2 ECE ke M1 adalah kereta yang bawah 8 seater, M2 adalah melebihi 8 seater, dipanggil van M2. So that's why dekat sini kamu perlu tahu juga kereta classification juga untuk memahami sikit juga. Secara purata 8 seat ke bawah adalah MPV, more than that is actually people carrier, kita panggil van secara purata. So you kena tahu juga. So sometimes sesetengah time kalau you baca-baca dekat mana, maybe because of marketing, maybe because of sharing information, dia orang share, dekat disebabkan kamu setengah ada orang dia cakap dia ada keluarga besar, dia nak beli 11 seater, dia boleh letak car seat. Please lah, I recommend you cari informasi betul-betul, think betul-betul sebelum kamu membeli. Okay, secara purata Starex dia cakap dia boleh tukar dia punya tali keledar, dia cakap dia boleh tukar tapi dengan bayaran jugalah, bukan free ya. So tukar bayaran ke 3 point, tapi ada syarat-syarat juga, syarat-syarat tertentu. Okay, itu saya tak sangat-sangat pasti, itu saya dengar saja dari sebilangan ibu bapa yang setelah beli, dia pergi check, dia beritahu kita. So itu adalah salah beberapa feedback yang kita dapat, kita share sikit macam tu. Sebab so far kalau nak cakap, kita memang jumpa banyak ramai ibu bapa lagi lah compare to some of ibu bapa dekat sini kan. So kalau MPV third row, MPV third row banyak kalau you nak tengok betul-betul in terms of kereta, kalau you betul-betul tengok menu, betul menu, kebanyakan tidak membenarkan pemasangan kasih dekat third row. Okey, kebanyakan. Okey, pun tak semestinya. Okey, itu saya tak boleh jawab semestinya sebab saya bukan pembekal kereta. Okey, saya bukan design kereta. Okey, kita pun bukan design kasih. So kita cuma dapat informasi semua dari audit, mengikuti spek-spek kereta yang diorang keluarkan. So kalau you cakap third row tu, kalau dibenarkan juga, kalau you tengok betul-betul, kalau you nak cakap is hadap depan sahaja, hadap depan untuk row yang ketiga, So kamu perlu sangat-sangat berhati-hati juga kalau kamu tengok buku panduan. Kadang-kadang orang tengok macam kita pernah tengok macam Ertiga, macam sesetengah kereta 7-seater Ertiga dia tidak membenarkan pemasangan third row, lagi sesetengah kereta juga. So sesetengah macam orang akan fikir, bukan 7-seater ke? Bukan 7-seater boleh pasang 7 car seat ke? 7-seater bukan 7 car seat. 7-seater
pun pukul 7 kasih, okay? Understand lah, sebab ini juga kira juga, ini pemandu ni tak boleh pasang kasih, okay? So you kena tahu. So 7 seater pun sepatutnya 6 sekurang-kurangnya. So tengok buku panduan itu juga bantu, tapi again and again saya sudah cakap tadi, much earlier saya cakap, negara kita baby saja 5 bulan. Semua buku panduan dekat Malaysia, bukan semualah, okay, sorry, it's not all. Most of the buku panduan kereta dekat Malaysia tu tidak begitu, I can say, has the complete information untuk car seat punya pemasangan lagi. Ada yang ada complete, ada yang sangat complete lagi, perlu diperbaiki lagi. Kita memang nampak ada yang memang informasi dia sangat-sangat kurang, ada informasi yang memang in car seat saja dia 5 muka surat, ada yang 15 muka surat, you kena baca. So memang banyak berbeza. So kalau kamu tengok third row secara purata, kalau you betul-betul tengok, kalau benarkan pun hadap depan saja, dia tidak membenarkan hadap belakang, tak boleh hadap belakang. So kamu perlu tahu juga, disebabkan dia cakap kalau hadap belakang, kalau tengok, bayangkan ini row yang ketiga sekarang, ini row yang ketiga. Kalau ada kelanggaran dari belakang, kebanyakan dia punya impact is quite high for dia. Lepas tu dia punya is very, dia dekat dengan dia. So ini salah satu lah. So perlu tengok juga dia punya buku panduan kereta juga. Selain dari buku panduan, kita cakap lifestyle, senang sikit. Macam mana ni? Okay. Bayangkan kamu ada third row sekarang, ada third row. Kamu ada berapa pintu dulu? Bayangkan, kalau you ada MPV, you ada berapa pintu? Ada 6 pintu atau 7 pintu? Adakah you ada 7 seater, you ada 7 pintu? Ada 6 pintu. 6 pintu, maksud 1, 2, 3, 4, 5, 6? Atau kamu ada 4 pintu saja? 4 pintu saja kebanyakan. Macam mana? 1, 2. Kalau you nak kira belakang, adalah. Tapi di sini pun third row, tak ada pintu biasa. Tak ada pintu. Bermaksud you kena masuk dari row kedua. Kamu mesti masuk dari row kedua untuk ketiga. Okay? So kalau kamu fikirkan jugalah, logically lah, kita fikir macam tu. Row ketiga, kalau you nak anak kecil, budak baby, dia macam mana panjat masuk sendiri, you kena masuk dengan dia juga. So kalau row ketiga, untuk anak yang lebih besar sikit forward facing, bila dia masuk, dia boleh pasang sendiri, dia boleh tarik sendiri, pasang, dia boleh check sikit, sudah siap. So, logically kalau fikir-fikir macam ni, actually pun one of the very good logic kita. That is the reason also juga. It's like, dia nak masuk ke tempat yang ketiga. Sebab bila row ketiga biasanya untuk budak besar sikit, bila forward facing biasa sekurang-kurangnya mesti besar juga punya lah, at least 3 ke 4 tahun ke atas. Okay, kalau boleh 4 tahun. Kalau boleh lagi 5 tahun baru duduk belakang, hadap depan. Okay, hadap depan kalau boleh 6 tahun baru hadap depan. Lagi bagus, okay? That's the thing. So far, okay? Okay, lepas tu okay. So far third row semua sudah tahu, semua sudah share everything, semua sudah faham. Okay. Last one, sekarang kita memang pergi ke tempat yang paling kontroversi ini. Okay? Kontroversi punya tempat ni. Orang akan fikir, okay? Tempat depan. Sekarang sudah jawab soalan-soalan semua orang ni lah. Okay. Kalau you nak ikut buku panduan, you betul-betul tengok. I can tell you dekat Malaysia kalau you betul-betul tengok buku panduan kereta, kalau you ikut 100%, 90% membenarkan pemasangan dekat depan. Tetapi, okay, kalau ikut buku panduan kereta, kamu kena faham, kalau kamu ikut panduan kereta,
90% kereta membenarkan pemasangan dekat depan. I can say that, okay? Tapi perlu rujuk ke buku panduan juga, buku panduan kereta. Kalau buku panduan kereta sudah hilang, cuba cari. Tapi kalau memang sudah hilang, try to refer, tengok kawan-kawan yang sama kereta, sama tahun, carilah tengok atau online. Kalau you ikut buku panduan, dia membenarkan pemasangan di sini dengan syarat-syarat tertentu, okay? That is, jawapannya adalah, actually, kalau you nak cakap dekat sini, ikut piawai Eropah, dia dibenarkan pasang dengan syarat, okay? Saya sangat-sangat emphasize dengan syarat, okay? Syarat-syarat adalah baca buku panduan. Dia punya syarat dekat sana. So, kebanyakan secara purata syarat-syarat untuk ke hadapan sini, di antara kalau boleh matikan airbag kalau boleh, okay? Kedua ialah hadap depan saja, hadap belakang cuba pun ada syarat-syarat tertentu juga, okay? So, kalau some of the parents memang kalau tengok-tengok macam ni cakap, oi, you cakap ni macam ni salah lah, actually not good lah, and all this thing. Kalau you nak cakap dari sini ikut buku panduan, dia membenarkan. Kalau cakap membenarkan pula, macam mana you cakap? Kereta Toyota saya pandu sekarang, saya pandu Toyota Vios. Toyota Vios cakap boleh. You cakap tak boleh. Siapa you? You cipta kereta ni ke? Atau sekarang Toyota punya kereta ni, sekarang saya pandu kereta Toyota, Toyota cakap boleh letak sini. Okay. So kalau you betul-betul from this angle, dari single angle, salah ke saya buat macam tu? Tapi saya tengok buku panduan cakap boleh. Saya ikut betul-betul. Dia cakap kena buat ini, kena buat itu, saya sudah buat. Salah ke saya buat macam tu? Okay, so actually, kalau you dari angle ke sini, you tak semestinya salah juga. Okay? So, we will go lebih sikit lah. Tapi ini soalan-soalan yang sangat, okay? Ramai orang akan fikir macam mana, boleh ke saya buat macam ni? That's why, saya di sini, saya share dengan you orang, kebanyakan kereta membenarkan pemasangan dekat sini, okay? Ada dia punya reason and everything, okay? Ada. Dia cakap dari angle sini pun tak salah, angle sini salah, angle sini tak salah. Memang tu, macam tu. Tapi sepandai-pandainya semua, saya faham semua sini sudah memang ibu bapa, kamu perlu pilih mana satu yang lebih sesuai untuk you punya anak, okay? That is your challenge, okay? You kena tahu juga, first thing, never mind. Okay. Membenarkan, okay? Ikut syarat-syarat buku panduan. Ikut buku panduan tak salah. Kalau buku panduan cakap boleh letak sini, tak salah. Ikut syarat-syaratnya, okay? Disebabkan di sini kalau tengok kamu punya piawai Eropah punya kasit, piawai Eropah punya kereta, dia orang cakap, saya sudah tahu kelanggaran 60% depan. Saya sudah tahu, itu sudah tahu. Tapi that means saya sudah design saya punya kereta, kelanggaran depan is among a very safe place untuk driver dengan ini. Okay? That is the one of the reason. Dia cakap, kelanggaran depan 60-70% saya sudah tahu. Itu memang not a common problem. Okay? Ini memang satu problem. Problem adalah mentality orang yang membantu. Kadang-kadang kalau in an accident. Okay? It could be because not your fault, but it could be other people's fault juga. Kita tak tahu. But that is the reason. Kalau dari segi kereta dia cakap saya sudah reka saya punya tempat, sebab saya tahu 10 kelanggaran, 7 depan. Saya sudah reka tempat dua-dua ni sudah among the safest already. That is the reason. Okay? So, that's one of the reason dia orang macam tu. Okay. So, soalan ini actually sudah dijawab sebenarnya. Okay? So, tetapi, okay? Kalau kamu rasa ini tak mau, tak salah juga. Kamu nak letak 3. Tak salah juga, okay? So,
sebenarnya juga kalau you nak cakap di manakah tempat yang paling sesuai is very hard to answer your question juga, to be honest. Kalau you tengok buku panduan dia cakap boleh, saya cakap tak boleh, you boleh tanya balik saya. Encik Louis, you siapa ni? You ingat you sangat pakar ke? Kereta tu Toyota yang buat. Siapa kamu? Macam tu. Toyota ada designer, engineer dekat Japan, dekat UK, dekat Europe. Siapa kamu? So kalau you ikut buku panduan, dia memang tak salah kalau dia benarkan. Tetapi mesti ikut dia punya syarat-syarat. Mesti sangat berhati-hati kalau kamu guna. Bermaksud kalau kamu tahu buat sesuatu benda tu bahaya, kamu kena lebih berhati-hati. Tapi kamu kena ikut dia punya syarat-syarat juga. So secara puratanya, kalau ikut tempat macam ini, that is why kalau you tengok dari dulu depan dekat first one, dia tadi punya buku panduan, buku garis panduan dari kasit dekat sini, dia juga letak salah satu tempat. Okay, so secara statistik, yes, kalau you orang statistik, you cakap statistik, wah, statistik 70% kelanggaran depan, saya tak mau letak depan. Tak salah juga. You know, tak salah juga. Saya mau letak belakang sebab statistically kelanggaran 6 depan, walaupun dia cakap safe, tapi I tak mau. Tak salah juga. So, and again, kita memang kalau you nak jawab, you have to understand kereta kamu. Okay? You have to understand you punya kasih pemasangan. Understand you punya anak. Lepas tu baru dapat cari kasih yang sesuai. So untuk jawab soalan macam Cik Aida juga, so you kena tahu juga secara kalau you tengok buku panduan, kalau buku panduan cakap boleh, you pergi jumpa pakar, you cakap dengan dia, pakar, dia cakap boleh, macam mana saya mau jawab ni. Okay, so you ikut dari segi macam ni, memang pun dari segi kasih punya manual tak salah juga. So you have to understand, you have to choose on your own which one di antara mana yang kamu lebih selesa dan kamu rasa lebih selamat. Okay, memang ada orang cakap lah, tadi saya sudah cakap again and again, kelanggaran 10 kelanggaran, 7 kelanggaran depan, 7 kelanggaran depan. Setengah orang cakap saya tak mau letak sini sebab dia terlalu dekat di tempat impact point. Betul, memang betul, tak salah juga. Setengah orang cakap, Encik Louis, disebabkan saya punya anak special child, they are very special, I need to really look after them. Okay, dia pun mau buat macam tu, ikut buku panduan cakap boleh, dia ikut semua, actually tak salah. Okay, tetapi ada satu lagi benda yang quite controversial sikit juga. Bermaksud, biasa kalau letak sini, satu controversial lah. Tendensi bermaksud, kebarangkalian kamu letak tengok anak untuk macam ni adalah tinggi. Okay, so kamu akan kebarangkalian tengok dia lebih tinggi, juga sangat berbahaya kepada pemandu juga. Okay, so itu salah satu kebarangkalian di antara yang sangat tinggi. Sebab kalau ada chance tu, kalau kamu handphone tutup tak letak sini pandu you tak akan tengok. Tapi pada handphone dekat sini ting ting you akan tengok. That is normal. So that is why kalau boleh juga, kalau setengah orang, kalau for some of us kita recommend, memang kalau depan tu adalah tempat pun boleh letak, tetapi kena ikut. But kalau diberi ke chances, tengok tadi pun disebabkan kalau di pemilihan tempat ni, kalau dari garis panduan dia pun tempat terakhir. Okay, disebabkan, okay, tadi saya cakap kalau you punya tengah tak boleh pasang kasih. Tengah tak boleh pasang kasih. Okay,
kamu ada 3 anak. Depan tak boleh kasih. Ada 3 anak. Okay? Belakang sini tak boleh pasang kasih. Ada 2 point saja. Tak ada kasih yang you dapat beli untuk pasang. Sebab harga SMDSS lebih tinggi sikit lah. Ha? So you kena tahu. Okay? So that is the. So biasa orang dewasa duduk sini macam ni. Then pasang. Ini salah satu kombinasi yang pun kita pernah pasang untuk sesetengah ibu bapa disebabkan mengikut buku panduan ini memang dibenarkan pemasangan. Disebabkan di sini dia adalah only tali keletah lap only belt. Okay? So far ini adalah salah satu kombinasi yang di antara kita tahulah. Okay? So far ada soalan lagi tak? Kita sudah pergi ke akhir ini. Okay? Okay, untuk satu lagi ini. Okay, kamu nak memenangi ini. Siapa nak memenangi ini? Okay? Perlu kita bagi ini dululah. Ini actually main apa tu? Suspense sikit lah. You perlu jawab soalan di FB ini. Lepas tu kena jawab soalan satu lagi di FB Live yang satu lagi pada I think 18 atau 19. You kena jawab 2 soalan. Kena mengikuti 2 FB Live saya. Kena jawab 3 soalan, sorry. 1 soalan dekat sini, 2 soalan dekat bawah lagi. Baru jawapan yang betul, tepat, boleh memenangi. Okay? So, tapi di sini saya akan ada 2 mystery gift. Ada Cik Bateri Nian sudah menjawab. Actually next Tuesday kita ada lagi satu masa yang sama. Tetapi sekarang kita bagi ini dulu, suspense sikit bagi orang. This is the mystery gift, okay? So soalan saya kena jawab tau. Siapa jawab first one correct answer, saya akan bagi mystery gift ini, okay? Alright? Good luck semua orang Okay. Sekarang saya punya kereta, okay, 7 seater, okay, 7 seater. MPV Bolehkah saya pasang dekat row ketiga? First soalan. Ini untuk pemenang, lepas tu boleh tambah ini, okay? Ini mystery gift, depan dalam ada benda-benda yang variable juga actually. Kalau I nak betul-betul cakap, worth about, some of them about RM100 tau. Kat dalam sini. Berat juga. Okay? So, benda ini. Jawapan tak begitu senang tau. Saya tak ada bagi soalan yang sangat-sangat senang. Boleh ke tak boleh macam tu. So, kalau I nak jawab tu, macam mana? Soalan tu kena panjang. Itu bukan yes or no. Bukan soalan-soalan yang senang-senang jawab tu. Itu bukan disebabkan saya nak test you orang juga. Disebabkan saya nak tengok betapa faham kamu ikut kita punya live. Macam mana kamu, adakah kamu faham soalan-soalan ini? Sebab sekarang kita pergi ke soalan ini. For row yang ketiga, boleh ke saya pasang kasit? That's the first one, okay? So far, tak ada jawapan yang sangat memuaskan. Okay? Cik Bateri ni kan? So far, ada lagi satu jawapan yang saya nak cari. Cik Bateri Nian dia cakap boleh forward facing saja. Tapi ada satu lagi saya nak. Satu lagi. Dia sudah ada dapat
60% jawapannya, okay? Dia sudah dapat 60 jawapan. Tadi cakap boleh punya 30% saja, okay? Some of them. Tapi 60% saja dia punya jawapan sekarang. Dia di antara yang paling dekat, paling betul dah sekarang so far, okay? Soalan kedua, okay? Tempat tengah. Kalau saya punya tempat tengah adalah 2 mata punya kasih, boleh tak saya? Okey, Cik Aida Rizki, dia memang jawab soalan ini dengan betul sekali. Yang saya nak tahu actually, kena tengok buku panduan saja. Jika boleh pasang pun hadap depan sahaja. Okey, so far that is the kebanyakan kita dapat punya lah. So, Cik Aida sudah dapat menjawab soalan pertama dengan tepat sekali, dengan tepat sekali. Bermaksud dia sudah faham juga saya punya penerangan. Kalau boleh pun kena ikut buku panduan. First kena ikut buku panduan. Buku panduan bercakap boleh pun biasanya hadap depan sahaja. Okay, so kena tukar. So that's the first thing. Okay, then the second one, tengah. Kalau saya ada lap only belt, boleh tak saya pasang kasih piawai Eropah? Ini soalan senang, cepat. Okay, soalan senang. Seat tengah, lap only belt, boleh saya pakai pasang kasih piawai Eropah? Okay, Cik Idayu Khairari, memang dia jawab soalan tu. Tengok, boleh. Saya 2 poin saja. Jawab, saya nak pasang kasih piawai Eropah. Tadi saya sudah cakap. Okay. Saya dapat jawapan yang saya nak untuk soalan kedua. Okay, ini kena dapatkan dia punya soalan juga. Seat belt 2 poin saja. Okay, Gan Lei Kim dia cakap betul. So, jawapan actually memang tak boleh untuk piawai Eropah. Ingat, piawai Eropah mesti 3 point. Okay, 2 point piawai Eropah memang tak boleh. Okay, so you mesti tahu. That's why you kena tahu. Cik Gan Lei Kim boleh PM saya nanti. Kita akan dapat bagi you salah satu. Okay, so tempat tengah. Okay, soalan ini adalah ini. Soalan tempat ini. You kena simpan di soalan. Okay, kalau that's why soalan ini adalah untuk salah satu soalan yang boleh berikan peluang kamu memenangi kasih Ruwa Fix ini. Okay, soalan ialah seat depan. Adakah seat depan dibenarkan kasih? Adakah seat depan membenarkan pemasangan kasih? Ini memang soalan popular sekarang. Okay, saya sudah go through this process and everything. So penerangan memang tadi kalau tengok so far ada orang tanya-tanya, tetapi saya rasa saya sudah jawab semua soalan. So I think so far tak ada apa lagi soalan. So kalau you nak lagi live ini kita akan save lagi. You boleh tengok lagi sekali lagi jawab soalan ini. Tapi soalan ini kamu kena letak juga dalam you punya itu. Then for the next live kita adalah pada 19 hari bulan 5 next Tuesday. 19/5 next Tuesday. So then kita akan share pemenang untuk kasih Ruwa Fix ini. Okay, kita akan bagi kasih ini in the next. Mesti akan bagi you for this one. Okay, mesti ikuti saya punya next FB Live untuk menjawab 2 soalan lagi dengan betul. Dan kita akan bagi kasih ini untuk pemenang bertuah. Okay, so tanpa berlengah lagi, saya ucapkan selamat berbuka puasa kepada semua Muslim. So we will be
jumpa lagi tapi 19 hari bulan 5, okay? So kalau boleh kita jumpa lagi. Kalau ada persoalan lagi pun boleh Messenger PM saya, WhatsApp saya, okay? Thank you everyone. Selamat berpuasa. Thank you.